Kita balik. So, apa yang kita nak belajar kat binomial expansion? Binomial expansion ni is basically about expand expression lah. Awak ada soalan yang kita nak kena expand. So, all this while yang awak selalu jumpa is paling selalu kita nak jumpa A plus B, ada benda tu, ada squared. Ini awak tak ada masalah, awak boleh nak expand. Ataupun at least lah kalau kita ada higher level sikit, A plus B to the power of 3 cube. Pun awak pecah 3 kali, awak expand. Okay. But how about in case awak jumpa kita kena expand A plus B to the power of 10. Kuasa tu positif integer yang besar. Macam mana kita nak expand? Takkan kita nak kembangkan 10 kali. Nak buka bracket 10 kali then expand one by one. It's too time consuming. Tak logik kita nak pakai method yang biasa awak buat. Or let's say kalau kita ada A plus B to the power of 1/7 for example. Kuasa kita tu kuasa fraction. Macam mana kita nak expand? This thing yang kita akan cover dalam this subtopic binomial expansion. How to expand when it's involving positive integer, large positive integer, and then when it comes to negative power, and then when it comes to fraction power. Ada 3. Okay. Ini for starter, binomial expansion using Pascal triangle. For Pascal triangle ni, dia ada suruh introduce lah dalam syllabus. Tapi so far, sepanjang saya mengajar, tak pernah lagi exam keluar soalan Pascal triangle. Tapi kita just introduce so that awak tahulah macam mana Pascal triangle tu. Okay, so this is list of expansion. For example, dia bagikan. So, if A plus B to the power of 0, anything to the power of 0, for sure you know it's 1. Kalau A plus B tak ada masalah. A plus B squared, ini kita selalu buat. And then kalau A plus B cube, dia dah jadi panjang sikit. To the power of 4, your expansion lagi longer than that. To the power of 5. Okay, macam mana kita nak cari all these things using Pascal triangle? Okay. Ini yang dia buat tadi, A plus B to the power of 5 tu. Right. So, kita akan start construct Pascal triangle ni. Atas sekali dia start dengan nombor 1. Dia mesti 1 macam tu. Okay. At the peak of your triangle. And then dia pergi second layer. Dia akan letak 1 and 1 on second layer tu. 1 yang first tadi kat tengah-tengah. Okay. And then kita masuk layer yang ketiga. Dia akan tambah lagi 1 kat depan ni. Saya letak arrow tu, 1 kat depan. Kat tengah-tengah ni muncul nombor 2 sebab yang layer sebelum tu, 1, dia akan pluskan dengan 1. Dapatlah layer yang ketiga tu. Sama juga masuk layer yang keempat. Dia buat benda yang sama, 1 kat depan. Kat depan tu memang sentiasa 1. So, 1 plus 2, dia dapatlah 3 ni. 2 plus 1, dia dapat 3 lagi 1. And then the list goes on lah sampailah yang ke bawah. Awak akan buat berapa layer depends on awak nak expand kuasa berapa. Okay. Lepas tu sampailah sini dia bagi contoh macam mana kita nak dapat to the power of 5. Okay. Itu cara kita nak construct Pascal triangle. Miss? Yes? In our notes tak ada. Oh, dalam notes tak ada ke? Tak apalah, dengar je. Sebab saya rasa dia dah buang dalam notes tu sebab dia tak pernah keluar exam. Tapi dia ada dalam syllabus. So, saya just introduce briefly je lah. That's why saya pun pergi laju je. Okay. Alright. So, dia tak ada tunjuk pun, nampak example dia pun very simple je. So, this is contoh Pascal triangle yang dia dah siap hasil tambah tu. Macam tu. So, start tadi lah. 1. So, 1. Lepas tu turun 1, 1. And then 1 plus 1. That's how you get 2 macam tu. 1 plus 2 dapat 3. Yang ni tadi awal Okay. And then awak punya Pascal triangle tu turun lah. Macam tu. Okay. Macam mana kita nak guna Pascal triangle ni? Dia very leceh lah sebenarnya. Okay. Let's say after kita dah start construct. Saya nak ambil power 6. Okay. So, let's say saya punya example saya guna A plus B to the power of 6. Okay. So, dia akan start dengan A dengan B ni akan ada for every term. Every term yang kita dah expand.
After that, kita kena tengok ada berapa term. Terms tu depend on how many box that we have here. Kalau kita tengok A plus B to the power of 6, kita ada all together 4, 5, 6, 7. Akan ada 7 terms. So, buatlah 7 terms tu dulu, tulis siap-siap. Saya buat A, B ni ada 7 kali. Okay, saya tulis dulu ada 7 terms involving A and B. Okay, and then kita akan tengok the first term punya constant. So, kat situ 1. So, bila 1, tak payah tulislah kat depan kan 1. A akan start dengan highest power. So, the highest power that we have is 6 lah. Sebab itu kita punya kuasa dalam expansion. B will start with lowest power. So, in this case, B would be to the power of 0. Okay. Settle untuk first term. And then moving on second terms, kat sini we have constant 6. So, at the front kena letak 6. A, your power will decrease by 1. So, dia akan jadi to the power of 5. B, increase by 1. Power dia. So, B to the power of 1. Okay. And then kita repeat for the third term. So, we will have 15. A, power decrease by 1. So, 4. B, increase. So, B squared. Next one, 20. A cube, B cube. After that, we will have 15. A squared, B to the power of 4. And then next one, 6. A to the power of 1, B to the power of 5. And then last one, our constant is 1. Saya tak tulis. So, A akan pergi lowest power, 0. B akan pergi highest power, 6. And then awak nak simplify boleh lah. Sebab B power 0 is basically 1. So tak payahlah tuliskan. So finally we will have A to the power of 6 plus 6 A to the power of 5B plus 15 A to the power of 4 B squared 20 A cube B cube 15 A squared B to the power of 4 6A B to the power of 5 and then last one B to the power of 6. Itu cara kita expand using Pascal triangle. Okay, but cara ni sebenarnya leceh lah. Sebab okay, let's say lah nampak, imagine sampai power 6 kita dah kena construct triangle tinggi macam ni. Kalau soalan kita to the power of 20 for example, takkan kita nak kena construct triangle yang sampai ada 20 layer? Nak tulis satu-satu kan kuasa dia? It's time consuming. So dia tak membantu sangat lah. Okay, itu cara pertama orang came out on how to expand using Pascal triangle. Okay, so sebelum kita start expand, kita kena ada introduce few notation, maths notation yang saya rasa semua orang dah pernah jumpa tapi mungkin ingat, mungkin tak ingat. Okay, first one is notation factorial. So dalam calculator tu awak akan jumpalah factorial tu ada tanda seru macam tu. So what is factorial? N factorial is basically n times n minus 1, n minus 2. Nombor tu akan berkurang satu-satu. Last part dia akan stop dekat 1. Dia mesti stop kat 1 untuk factorial. Dia tak akan pergi darab dengan kosong. Kalau darab kosong habis terus. For example, let's say saya ada 3 factorial. So dia akan jadi 3 times 2 times 1. Stop dekat 1. Okay. Nak cari 3 factorial biasanya orang tekan calculator je. But then you must know how to open up the factorial in case yang keluar tu bukan nombor. Yang keluar tu contohnya saya bagi A factorial. Mana nak tekan A dalam calculator kan? So awak kena tahulah A factorial is basically A. A minus 1. A minus 2. Nombor tu akan berkurang satu-satu. And last one dia akan stop dekat 1. Okay. That is about factorial. Okay. Kita terus masuk example. Example 22. Soalan pun tak ada pula kat sini. How to simplify this factorial. Okay. First one, we have 5 factorial. So, kalau guna calculator, awak tekan memang terus keluarlah jawapan. So, tapi saya nak buka lah satu-satu. How to simplify this. So, 5 factorial is basically 5 times 4 times 3 times 2
times 1. Itu cara kita buka dia. Okay. Altogether, this would be equal to 120. Ini tak ada masalah. Okay. Next. 7 factorial over 5 factorial. Ini pun tekan calculator terus dapat jawapan. But I want to show how to simplify certain things. Okay. Like saya buka dulu 7 tu. So 7 times 6 times. Sekejap ya. Komputer saya macam lagging tiba-tiba. Okay. 4, 3, 2, 1. Okay. Over 5 factorial. Alright. So, ini cara saya buka besar-besar. Tapi kalau kita perasan kat belakang ni, 5 times 4 times 3 times 2 times 1. This is actually 5 factorial kan sebenarnya sebab saya start dengan 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Means that kita boleh juga kalau tak nak buka satu-satu sampai 1, saya boleh rewrite this as 7 times 6 times 5 factorial. Sebab yang bahagian belakang ni saya simplify balik. And then tadi on our denominator, we also have 5 factorial. So this can be cancelled out. So final answer 42. Okay. Alright, let's say yang bawah ni kita guna the same concept. Kita tengok we have 2 factorial. Bawah tu ada 16 factorial. So for 20 factorials, I can open up as 20 times 19 times 18 times 17 times 16 factorial. Saya berhenti kat situ. Saya tak adalah tulis satu-satu sampai 1. Why? Because on denominator part, we also have 16 factorial. So 16 factorial can be cancelled out. And then the rest of it, we cannot simplify. Tak ada apa-apa lagi awak boleh cancel out. Yang ni awak tekanlah calculator. Tapi kalau nak tekan calculator daripada awal pun terus sebab everything is in number, boleh, tak ada masalah. Okay, but kita kena tahu konsep ni. In case, saya proceed example seterusnya. Our question involving variable. Macam ni. We have to simplify. Obviously, you cannot use your calculator kan. Awak tak ada nak tekan N dalam calculator awak tu. So, maksudnya kita kena simplify manually. Okay, so first one we have n plus 2 factorial over n factorial. How do we simplify this? So first step, open up as usual. So kita akan dapat n plus 2. And then decrease by 1, tolak 1. So dia akan dapat n minus 1. And then tolak 1 lagi. So dia akan jadi n factorial. Okay, saya stop kat situ. Kenapa saya tahu kena stop? Because on denominator part, we have another n factorial. So this can be cancelled out. Final answer, n plus 2, n minus 1. That's how we simplify expression involving factorial. Kalau ada nak tanya soalan, bagi tahu saya terus proceed sebab saya rasa benda ni simple je. Okay. Miss, Aha. yang tu tak payah expand ke? Tak perlu. Okay. Kalau expand nanti dia jadi kuadratik. Lepas kuadratik, awak factorize balik. Sama je. Okay. Okay je. Thank you, Miss. Alright. Miss, macam mana benda tu boleh dapat negatif 1 Sorry, plus 1. Oh, thank you. Okay. Plus 1, plus 1. Thank you. Ini tadi n plus 2 minus 1. So, dia dapat n plus 1. Okay. Alright, kita proceed next one. N plus 1, n plus 2 factorial over n plus 3 factorial. So, bila case macam ni, kita kena tengok siapa yang lebih besar lah. Nombor yang lebih besar tu yang kita kena open. So, n plus 3 factorial yang lebih besar kat situ. So, dia yang kita kena buka. Means that in this case, numerator as it is. Denominator we have to open up. So, we will get n plus 3, n plus 2 factorial. Sebab n plus 3 minus 1 dapat n plus 2. Once again, n plus 2 factorial, awak dah boleh cancel out. So, final answer in this case, n plus 1 over n plus 3. Miss, kenapa kita tak sambung lagi? Kenapa kita berhenti dekat n plus 2 je? Kenapa jadi n plus 1?
Kenapa dia tak jadi n plus 1? Boleh nak jadi n plus 1. Oh faham. Okey, dah baru Sebab dapat. Okey. boleh je awak nak buat n plus 1 sebab saya nak cancel out dengan atas tu. Okay, version panjang dia, saya tulis semula. Version panjang dia sebenarnya dia akan jadi, kalau n plus 2 factorial ni saya buka, dia akan jadi n plus 2, n plus 1, n. And then the list goes on sampai dia stop kat 1. Kan? Sama juga untuk kes yang lagi satu ni. N plus 2 tu kalau saya buka dia jadi benda yang sama lah dengan yang atas. N plus 2, N plus 1, N sama, dia akan pergi stop dekat 1. And then this whole thing basically the same kan. So kita cancel out lah terus. Dapatlah jawapan. Okey, Cuma Miss. saya. Faham. Okay. Okey, Alright. Miss. So tak payahlah kita tulis panjang-panjang sampai 1. Saya berhenti kat factorial tu cukup lah. Kita tahu dia memang the same thing. So kita boleh cancel out. Okay. Alright, saya pergi seterusnya. C. Lagi sekali kita kena expand kat situ. N minus 1 factorial times N over N minus 4. Sekarang yang ni nampak nombor jangan tertipu sebab dia minus tu. So yang lebih besar yang atas. So atas tu yang kita kena open up. So dia akan start dengan N minus 1. Minus 1 lagi. So N minus 2. N minus 3. N minus 4 factorial. Saya stop kat N minus 4 factorial. Because on denominator part, we have another n minus 4 factorial. So, n minus 4 factorial can be cancelled out. Nah, yang ni jawapan jadi panjang lah. So, n minus 1, n minus 2, n minus 3. Okay, settle about simplify factorial. Settle dah bahagian simplify factorial. Next, kita nak masuk pula binomial coefficient. Saya rasa ini pun semua orang dah pernah jumpa notation ni. NCR. Dalam kalkulator awak memang terus ada button NCR. So, but once again, kalau soalan tu melibatkan nombor, tak ada masalah. Awak memang boleh terus tekan button calculator. Tapi kalau soalan tu melibatkan variable macam ni, awak kena tahulah cara nak open up. So, NCR is basically N factorial over n minus r factorial times r factorial. It's fixed kat situ, formula tu. Dia tak akan berubah. Okay, so for NCR, syarat dia, kita mesti ada positive integers. Dia tak ada NCR melibatkan nombor negatif. Dia tak ada NCR melibatkan fraction. Awak tekanlah fraction ataupun negatif, confirm jumpa main error kat dalam NCR. So dia tak boleh kat situ, dia mesti positive integer only. Kita proceed. Example 24. Yang ni awak practice je lah pakai tekan calculator Harap semua orang jumpa button tu kat dalam calculator. Saya tak nak tunjuk lah. So 5C2. Kalau kita open up, this is actually 5 factorial. Saya nak tunjuk cara panjang je lah. 2 factorial. 5 minus 2 factorial. Okay, kalau kita simplify. 5 factorial. 2 factorial, 3 factorial. Jadi panjang kan? Kita boleh open nak jadi 5 times 4 times 3 factorial. So this one can be cancelled out. 20 divided by 2 dapatlah 10. Itu version calculation panjang dia. Tapi boleh juga awak terus tekan calculator. So kalau kita ada 7, 4, this is actually 7C4. So 7C4 tekan je lah calculator. 35. Okay, next one. We have 40. So this is 4C0. Anything C0 would be 1. Itu fix. Jumpa 100C0, it's still 1. Okay. So this is how to evaluate NCR. Tekan calculator. Kita masuk kalau it's involving variable. Okay, so show that the following coefficient are true. NC0 will be equal to 1. Macam mana kita nak provekan benda ni? Alright, so saya start from left side. N0 is basically NC0. NC0 kita open up using factorial formula. So dia akan jadi
n factorial over 0 factorial n minus 0 factorial. So simplify once more, n factorial over 0 factorial, 1. N minus 0 factorial, it's n factorial. So this can be simplified. Dapatlah 1. Sebab tu tadi kita dah buktikanlah anything C0 should be 1. N can be any positive number. So kalau kita letak let's say 1000, C0 confirm 1 juga. Okay, itu first case. Anything C0 will be 1. Kita pergi next one. N C1 equal to N over 1 factorial. Sama juga saya start dengan left side. So, N1 is basically N C1. Open up using formula, we will have N factorial over 1 factorial N minus 1 factorial. So, ni kita kena open up cara factorial tadi. So, dia akan jadi N minus 1 factorial. Saya stop kat N minus 1 factorial because on denominator part we have the same expression. So this can be simplified. So finally kita dapatlah N over 1 factorial macam yang dia nak tu. Or can simplify once again. This is actually equal to N. N bahagi 1 dapat N lah. So this is second properties. Anything C1 akan dapat the number itself. And C1 dapat N. For example, kalau dia bagi 50 C1, kita akan dapat 50. 101 C1, kita akan dapat 101. Macam tu. Anything C1, dapat nombor tu semula. Okay. Last one about simplify ni. So we have NC2, dia suruh proving juga. So saya start juga dengan left side. NC2 is basically n factorial over 2 factorial times n minus 2 factorial. So buka bahagian atas, n minus 1, n minus 2 factorial. Denominator, n minus 2 factorial can be cancelled out. So dapatlah apa yang dia suruh show. So kalau awak faham konsep buka factorial simplify nak stop kat mana, awak tak ada masalah lah kat bahagian ni. And then just remember lah bahagian factorial. Oh, saya terlupa nak bagi tahu awal-awal tadi. Untuk topik ni jangan risau, dia hanya keluar masa UPS. Dia patah balik pergi atas kali ya. Sebab kenapa saya pergi laju sikit kat topik ni. This topik dia akan keluar kat 2 tempat je. Topik ni akan keluar first dekat UPS. Tapi for UPS ni, soalan kita memang CLO1. So level C1 and C2. Level soalan aras rendah. Okay, keluar kat situ. Lepas tu objektif. Lagi satu, dia akan keluar kat bahagian individual assignment. Kalau assignment awak boleh tengok nota, tak ada masalah. Semua soalan tu akan keluar soalan higher level lah, CLO3. Dia akan keluar kat 2 tempat ni je. Final exam, PSPM, tak ada masuk topik 3 ni. So for final exam tak adalah keluar benda ni semua. So awak kena study first kat UPS, soalan aras rendah, soalan aras tinggi dia yang soalan susah-susah dia akan keluar masa assignment. 2 tempat je. So yang proving ni janganlah risau. Kalau dia keluar assignment awak boleh tengok nota sebenarnya. Okay, kita terus start masuk patah balik. Tadi awal-awal saya cerita macam mana nak expand bila kuasa kita sangat besar. So, we have to use binomial theorem. So, binomial theorem apa? Yang panjang ni. Kalau keluar masa UPS pun jangan risau, formula ni dibagi. Okay. So, we will use this formula when our n is positive integer. N tu apa? Kuasa. Bila kuasa kita positif, kita kena guna formula ni. Okay, so dia akan start dengan NC0. A, our first term akan start dengan highest power. Our second term akan start dengan lowest power. And then dia akan alternately lah. A akan naik 1,
A akan turun 1 kuasa, B akan naik. So lebih kurang macam konsep Pascal triangle tadi. And then dia akan stop dekat NCN. Okay, ini formula dia. Kita terus buat example lah ya. Bawah ni tak ada apa. Bawah ni dia sekadar simplify je. Sebab NCR tu dia tukar jadi simplify version. Tapi yang tu tadi kita dah belajar tekan calculator je. Okay. So example 26, use binomial theorem to expand. Okay, tadi A plus B to the power of 6 kita pakai Pascal kan. Sekarang kita nak guna binomial. Macam mana? Alright. So dia akan start dengan template ni fix N C0. So in this case N kita 6. So 6C0. Kalau saya suka buatlah ada template dulu. So dia akan 6C1, 6C2, 6C3 sampai awak jumpa 6C6. 6C6. Baru kita berhenti. So ada 7 terms. Sama macam tadi. And then first term dengan second term yang ada kat situ, A dengan B, awak tulis je lah banyak kali ulang. Setiap tempat ada. Okay. After that, kita ikut rule tadi. A akan start dengan highest power. So A akan 6, 5, 4, 3, 2, 1 and then 0. B akan start dengan lowest power. Dia akan go the other way around. So dia akan start dengan 0 and then increase one by one. 1, 2, 3, 4, 5 and 6. Kalau masa assignment, ini semua mesti complete. Kita memang akan check satu-satu. NCR awak tu cukup daripada 6C0 up to 6C6. Itu benda pertama kita akan check. And then every terms cukup power for the first term akan decrease one by one. Second term akan increase by one. Semua tu kita akan check satu-satu. Kalau semua betul, baru dia boleh dapat markah penuh. Okay, after that just simplify lah. Awak tekan calculator je lah. 6C0 tadi kita dah belajar should be 1. So dia tinggal A to the power of 6. B power 0 habis. Tak ada apa-apa. Okay, next one. 6C1 kita dah nampak juga tadi 6. So 6A to the power of 5B. 6C2 kalau rasa tak boleh nak congak tekanlah calculator. Should be here 15. A to the power of 4, B squared. Next one, 6C3, 20. So, A cube, B cube. 6C4, sama juga, 15. A squared, B to the power of 4. 6C5, kita akan dapat 6. A, B to the power of 5. And then last one, 6C6, kita akan dapat 1. A power 0 dah hilang. Tinggallah B to the power of 6. So that's basically how we expand using binomial theorem. Kita practice next example. Saya proceed ya. Okay. Term kita lain sikit. So now we have first term. Saya tulis sebagai A. First term tu 2x. Second term, careful here kita ada negatif tu. Minus, so kena ambil negatif. Minus y. And then our power n kita kat sini 4. So expand one by one using binomial theorem. Kita kena expand satu-satu tadi. So saya mulakan dengan template dulu. So kita akan ada 4C0. And then first term 2x, second term negative y. And then repeat that process until you jumpa 4C4. Benda ni leceh lah, tapi senang nak dapat markah. Dia bosan je sebenarnya kita kena tulis panjang-panjang sebab kita meng-expand. Alright, 4C4, 2x and then negative y. Dah cukup sampai situ and then for power, ulang konsep yang tadi. For the first term, your power start dengan highest one, so 4 and then decrease one by one. So 4, 3, 2, 1, 0.
And then for second term, power dia akan start dengan the lowest one. So 0, increase 1 by 1. So 0, 1, 2, 3 and 4. Dah lengkap semua, then start tekan calculator. So 4C0, first one kita akan dapat 1. So 2x to the power of 4. Yang ni yang kena hati-hati sebab kita ada constant, kita ada variable. Satu-satu tu memang awak kena kuasakan. So 2 kuasa 4 tu awak kena tekan calculator lah, siapa tak ada congak. So 2 kuasa 4 akan dapat 16. So 16x to the power of 4. Kita tak boleh, saya tulis kat atas kita tak boleh tulis walaupun dah expand to x kuasa 4. Tinggal jawapan akhir macam ni, tak boleh. Sebab dia bukan simplest form lagi. So memang tak nak awak memang kena expand satu-satu lah. 2 kuasa 4, x pun kuasa 4. That's how we came up with 16x to the power of 4. Negative y power 0, habis sebab 1. Okay. Okay, next kita pergi 4C1. So 4C1, kita akan dapat 4 kat sini. And then kita ada 2 cube. So awak kena darabkan dengan 8. Another one, kita ada negative y. So awak sebenarnya ada kena darab negatif kat situ. Okay, hati-hati jangan tersalah sign. So 4 times 8 times negative 1. We're gonna get negative 32. Lepas tu kita tengok yang variable pula lah. X cube Y. Okay, kita pergi seterusnya. 4C2. 4C2 is 6. And then kita ada 2 squared. So kita kena darabkan dengan 4. And then we have negative 1 squared. Sebab ada negative Y ni. Negative 1 squared. Dia 1 lah kat situ. Tak ada masalah. So, from there, simplify, kita akan dapat plus 24. Jangan lupa variable dia, x squared, y squared. Okay, next one. 4C3. 4C3 akan dapat 4. And then 2 to the power of 1, so 2. After that, we have negative 1 cube. So, dia negatif lah kat situ. Kita akan dapat negative 8x y cube. Okay, last one. 4C4, 1. 2 power 0, 1. Negative 1 to the power of 4, also 1. So, dia akan jadi plus y to the power of 4. Siaplah kita punya expansion. Okey ke? Madam, saya tak faham yang madam buat apa tu. 1 darab 1, lepas tu darabkan negatif 1 per kuasa 4 tu. Saya 1 darab 1. Saya Yang warna ambil hijau. yang warna hijau tu saya ambil constant satu-satu. Nombor tu saya darabkan satu-satu. Okay, saya pecah, saya ambil yang dari mula yang tak faham. Saya ambil yang saya tengah boxkan colour kuning ni Okay. So, kita ada 4C1 and then saya ada 2x cube, kita ada negative y. Macam tu. Okay. So, saya keluarkan constant dia, nombor. 4C1 kalau tekan calculator akan dapat 4. Okay. Lepas tu constant ni, kita ada ni kan 2. So, 2 kena kuasa 3. So, sebab itulah dapat 8. 2 cube. Okay. And then kita ada negatif ni. Negatif y is basically negative 1 darab y lah. Sebab tu kita ada negative 1. Sebab itulah muncul negative 32. Itu baru part constant dia, nombor. So variable dia jangan ditinggalkan lah. Variable dia kita ada x. Sebab tu kita ada x cube. And then variable y. Dapatlah y. Oh, okay. Nampak ke? Constant tu satu-satu saya kena keluarkan dulu so that tak confuse nak tekan calculator. Okay, kita practice lagi sekali. Ada lagi satu soalan saya rasa? Okay. Tapi kita practice lagi sekali. Write down the first 3 terms
in ascending power. Okey, dia nak 3 term pertama je. Maksudnya kita tak payah jumpa sampai 5C5. Exam, assignment selalu soalan macam ni. Kalau UPS dia minta first 3 term. 3 term pertama je lah, tak payah expand jauh-jauh Okay, sama juga macam tadi, kalau tak nak confuse keluarkan. So, first term kita kat sini 1. Second term is negative 3x. Negative kena ambil, jangan tinggal. And then our power is 5. Okay, so kita mulakan dengan template dulu. 5, 0. First term 1. Second term negative 3x. And then plus second one 5, 1. First term dengan second term tu satu. Sebenarnya kalau tak nak tulis pun tak apa. Tapi saya tulis je lah sekadar nak nampak kuasa menurun menaik nanti. 5C2, 1, negative 3x. Cukup berhenti kat sini sebab dia memang minta 3 term je. So plus dot dot dot. Dot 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 tu maksudnya dia ada lagi tapi kita tak payah tulis sebab soalan tak minta. Okay. After that kita simplify satu-satu. Okay. 5C0 tekan kalkulator. Kalau tak pasti awak akan dapat 1. Okay, and then yang ni pun 1, tak ada masalah. Oh sorry. Saya terlupa nak letak kuasa dulu. Okay, sorry Alright, first term kita akan letak highest power. So, kuasa 5. And then menurun. 4, 3. Second term akan start dengan lowest power. So, 0, 1, 2. Okay. Okay, saya sambung balik. Tadi kita simplify. 5C0 dapat 1. 1 to the power of 5, dia still 1. Negative 3 to the power of 0, dia still akan dapat 1 kat situ. So, habis semua. Dapatlah 1. Okay, kita pergi next one. 5C1. 5C1 akan dapat 5. 1 to the power of 4, still 1, tak ada apa-apa. Negative 3, kuasa 1. Negative 3 to the power of 1, negative 3. So, kalau kita darabkan satu-satu kat situ, kita akan dapat minus 15. Jangan tinggal variable sebab kita ada variable x tadi. So, minus 15x. Okay, last one. 5C2. 5C2 kalau tekan kalkulator akan dapat 10. 1 cube 1. Negative 3 squared. So, kita akan dapat 9 kat situ. So, plus 90. Variable jangan tinggal. So, we have x squared plus dot dot dot. Cukup. Okay. Settle. Ada apa-apa nak tanya? Untuk expansion? Kita kena ingat template je lah. Tak ada Okay, kita kena ingat template je lah. Kuasa tu, siapa kuasa menaik, siapa kuasa menurun, hati-hati simplify. Dapatlah expansion. Okay. Kita proceed next. General term of expansion. So, our formula TR plus 1 equal to NCR A to the power of N minus R, B to the power of R. Kat sini, A tu dengan B sama macam tadi. A is first term yang ada kat dalam expansion yang kita suruh tadi. B tu melibatkan second term yang ada dalam expansion R. Soalan kita nak apa? N kuasa kita. N tu power. So, apa pula ni? Tadi panjang-panjang kan? Binomial theorem tu. Okay. TR plus 1 ataupun dia kata general term ni, kita akan guna bila soalan minta specific term. Okay. Soalan tak akan minta expansion. Dia tak akan suruh expand, dia minta specific. Contohnya lah, saya ada example 3x minus 7 to the power of 10. Contohnya macam ni. Soalan tak nak expand, dia suruh cari, cari term yang ke-7. Satu term je dia minta, specific. Ataupun dia kata cari term yang ada x kuasa 5. Macam tu. Satu benda je dia minta. So, bila spesifik macam ni, kita akan guna formula TR plus 1. Kita tak payah guna expansion yang panjang-panjang tadi. Kita practice jawab soalan. Okay.
Example 29. Find the sixth term in the expansion 2 plus 3x to the power of 10. Ini yang saya cakap tadi. Dia nampak minta satu term je. Term ke-6. So, membazir masa lah kalau kita pergi buka binomial, guna binomial theorem, cari sampai term ke-6. Membazir masa kita kena guna TR plus 1. Saya tulis semula formula. TR plus 1 is basically NCR, A to the power of N minus R, B to the power of R. Okay, so compare using our question. In this case, A, first two, so should be 2. B is second term, so 3x. And then N would be the power, so 10 kat sini. R tu apa? R yang akan ada dalam soalan. Itu yang kita nak kena cari sekejap lagi. Okay, so substitute first into our formula. We will have TR plus 1. R as it is, saya tak ganti lagi. NCR, N saya gantilah. 10 CR. And then A is 2. So 2 to the power of N minus R. After that, we have B. So B is 3x to the power of R. Okay. Next, kita kena cari target. Target kita nak dapatkan T6. So, kalau T kita compare dengan tempat T. T yang ada sebab saya dah substitute tadi is TR plus 1. So, kita equatekan benda tu. So, T6 is basically equal to TR plus 1. So, kita nampak kat bawah tu yang kita kena compare. So, simplify. R plus 1 is 6. In this case, R should be 5. Bila dah dapat R to 5, R ni yang kita substitute into our formula. So, sekarang dia dah akan jadi T5 plus 1 equal to 10C5, 2 to the power of 10 minus 5, 3x to the power of 5. Lepas tu simplify lagi sekali lah, tekan calculator. So, T6. Ni nak tekan one go boleh, nak tekan satu-satu pun boleh. Saya tekan satu-satu lah tunjuk awal First kita ada 10C5. So, 10C5 is 252. After that, kita ada 2 kuasa 5. 2 kuasa 5 ni 32. And then kita ada 2 term kat sini. Yang ni kena hati-hati. So, first one kita ada 3 to the power of 5. That is 243. And then kita ada x pula kuasa 5. So, x to the power of 5. So, finally, T6. Dah harapkanlah semua sekali. 252 times 32 times 243. So, besar betul nombor. 1959552 x to the power of 5. That is basically our sixth term. Dia jalan kerja pendek sikit lah. Tak payah nak expand panjang-panjang tadi. Terus dapat term ke-6. Okay. Kita practice lagi satu. Dia nak habis masa rupanya. Okay, saya practice lagi satu. Find the term that has x cube in the expansion. Okay, ni pun sama. Dia nak minta term yang ada x cube. Kalau awak nampak dalam soalan tu tak ada word expansion, confirm awak kena guna formula TR plus 1. So, saya tulis semula formula TR plus 1 NCR A N minus R B power R. Okay. And then kita analyse satu-satu A is first term. So, first kat situ would be 3x. And then B would be the second term. So, we have 5 over 2x. And then our power in this case would be 5. R tu memang kita nak kena cari kejap lagi by compare. So, memang tak ada awal-awal. Saya tulis semula. We will now have TR plus 1 equal to 5CR. 3x to the power of 5 minus R. 5 over 2x to the power of R. Okay. Bila nampak macam ni, nampak kat first term ada x. Kat second term pun ada x. X tu kita kena simplify dulu. Sebelum kita start compare. Kalau tak nanti kita dapat jawapan yang salah. Macam soalan sebelum ni tadi, saya patah balik.
Tak ada kan? X memang ada kat second term je. So saya tak perlu simplify apa-apa, saya terus start compare. Okay, tapi soalan ni, first term dengan second term we have X separately. So kita kena simplify that part first. Alright, so we have 5CR. Yang ni saya buka lah 3X tu. Terus nampak. So we have 3, 5 minus R. X also we have the same power. So X pun 5 minus R. And then yang belakang ni pun sama. Constant dengan variable tu saya asingkan. So kita ada 5 over 2 to the power of R. And then X ni ada kat bawah. Saya bawa naik atas terus. Kita akan dapat X to the power of negative R. Okay. Kenapa berusaha sangat nak asing ni? Ni. X ni yang saya tengah highlight ni. Itu kita kena simplify dulu. So now we will have 3 to the power of 5 minus R. 5 over 2 pun kuasa R. X ni kita dah boleh satukan kuasa. So X would be 5 minus 2R. Tu pakai rule index je ya. Kita simplify. Okay. Bila dah simplify cantik ni, baru kita start compare dengan apa yang soalan nak. Soalan nak apa tadi? Soalan nak X cube. So, kalau ada X cube, kita compare dengan tempat yang ada variable X. Saya compare X to the power of 5 minus 2R. So, nampak kat situ bahagian yang kita sama compare is the power part. So, 3 is 5 minus 2R means in this case our R would be 1. So, dah dapat R1, ganti balik kat tempat yang kita dah siap-siap simplify. So, now we will have T 1 plus 1 equal to 5C1. 3 to the power of 5 minus 1, 3 to the power of 4 lah sebenarnya. 5 over 2 to the power of R, R kita kuasa 1. And then last one, X would be to the power of 5 minus 2. Okay. So, sebenarnya soalan ni mencari T2. Cuma dia tak bagi tahu tadi. Dia nak second term. Dia nak term yang ada X cube je. And then yang ni, awak tekanlah calculator terus 5C1 times dengan 3 to the power of 4 times with 5 over 2. So, we will have 2025 over 2 X cube. So, dapatlah jawapan term yang ada X cube. Okay. Settle. So, kita stop kat sini hari ni. Ada apa-apa soalan lain nak tanya? Madam, Mm-hmm. dipecah macam tu sebab ada X unknown 2 kali Betul. X ada kat dua tempat. So, sebelum start compare, kita mesti satukan dulu X tu. Yang saya dah box ni. So, pecahkan dulu sebab saya dah highlight kan. Ada dua X, kita nak kena satukan dulu X tu. Bila X tu dah simplify dalam simplest form, baru kita boleh start compare power. Okay, Miss. Thank you. Alright. Ada soalan lain? Tak ada. Kalau tak ada, kita sambung esok. Esok ke? Betul lah esok kan? Kita sambung esok untuk second part. Macam mana nak expand kalau kuasa tu melibatkan pecahan ataupun kuasa tu kuasa yang negatif. Hari ni kita baru belajar kuasa positif je. Alright.